بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أحييكم بتحية الإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله سلام ساتو جهل كنت توصية قصيدة apa yang dapat kita sematkan dan semaikan dalam hati kita tidak lain dan tidak bukan adalah cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan bila cinta tersebut terhasillah rindu kepada baginda Rasulullah dan bila rindu tersebut kita menghayati setiap saat kita bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika kita bersama keluarga Bagaimana Rasulullah bersama keluarga Ketika kita berpakaian Apakah prinsip Rasulullah ketika berpakaian Bila kita bersama dengan teman-teman Bagaimana prinsip Rasulullah dengan teman-teman Nah saudara-saudara, ibu-ibu, adik-adik, kakak-kakak Abang-abang yang dimuliakan sekalian Inilah bagaimana kita menzahirkan cinta dan rindu kita kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Saya di sini kongsikan tiga aspek yang boleh kita amalkan dan kita mengiti jejak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalaulah katakan Al-Fadil Hadratul Mukarram Ustaz Hassan Saifur Rizal Kongsikan tentang bagaimana kita mencontohi akhlak dan juga perkara zahir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti siwak seperti cara salat Rasulullah dan sebagainya. Kalaulah pula Ustaz Syahban telah kongsikan sedikit sebanyak tentang bagaimana para sahabat rindu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan bagaimana mereka terus meningkatkan senawat kepada Rasulullah. Saya insya-Allah tuan-tuan akan kongsikan pertama sekali untuk diri saya. Untuk saya sendiri amalkan dahulu. Dan juga untuk tuan-tuan sekarang untuk mengambil faedah dan manfaatnya. Tiga aspek daripada prinsip batiniah hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhlak yang ada hubungan dengan sikap dan juga hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saudara yang dimuliakan sekalian saya menukilkan sebuah riwayat daripada Imam Al-Tabrani. dan juga telah dinukilkan oleh Syekh Nuruddin Ali bin Abi Bakar Al-Haythami dalam kitabnya Majma'iz Zawaid wa al um Fawaid ada menyebutkan tentang hadis ini iaitu tiga perkara sebagai kehancuran manusia tiga perkara sebagai penyelamat manusia tiga perkara sebagai pengampun dosa bagi manusia dan tiga perkara untuk meningkatkan darjat seseorang Tiga perkara yang dikenali sebagai al-muhlikat, perkara yang menghancurkan. Yang pertama adalah asyuh, iaitu cinta diri sendiri. Tama menginginkan sesuatu perkara hanya untuk dirinya sendiri. Itu yang dinamakan sebagai asyuh, syuhrun muta. Kemudian yang kedua yang menghancurkan adalah yang dinamakan sebagai al-kibru ataupun al-i'jabul mar'i Minafsi Iaitu dia rasa takur terhadap dirinya sendiri Dia rasa dirinya hebat Hebat daripada saudaranya yang lain Jadi dia tak nak mulakan salam dahulu daripada saudaranya Dia inginkan saudaranya mulakan salam dahulu daripada dia Jadi itulah dia perkara kehancuran yang kedua Perkara kehancuran yang ketiga ialah Hawa mutabak Iaitu hawa nafsu yang diikuti Hawa nafsu yang ditaati Nah saudara-saudara yang dimulakan sekalian Inilah yang tiga perkara yang menghancurkan Tiga perkara yang menyelamatkan Yang pertama adalah Al-adlu fil khabbi wal-ridha Iaitu berlaku adil ketika waktu sedang marah Dan waktu sedang cinta sangat-sangat kepada seseorang Berapa ramai di antara kita Bila orang yang kita sayang buat salah kita tutup sebelah mata Berapa di antara kita yang orang yang kita benci, dia buat baik pun kita anggap dia buat salah. Sebab itu Imam Asy-Syafi'i dalam sebuah syairnya, wa aynu ridha an kulli aibin kalila wa aynu sufi masawiya. Mata yang melihat kalau yang dia lihat tu orang yang dia sayang segala perkara buruk pun jadi kecil Maka kalau dia melihat orang yang dia benci Segala kebaikan yang dia buat tu pun nampak jadi buruk Tuan-tuan yang sekalian Itulah dia Perkara yang dapat menyelamatkan kita adalah kita berlaku adil Ketika kita dalam keadaan Al-Ghara Marah Dan juga dalam keadaan kita Ridha Itulah dia Yang pertama Yang menyelamatkan kita dan kita akan lihat bagaimana sikap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam mengamalkan apa yang Rasulullah SAW sampaikan. tuan, -tuan yang dimuliakan sekalian, perkara yang kedua yang menyelamatkan tak lain dan tidak bukan ada al-qaslu bil faqr wal ghina iaitu berlaku baik ketika waktu susah miskin dan ketika waktu sedang kaya Berapa di antara kita Bila kita miskin Kita susah Kita susah nak menderma Dan bila kita dah kaya Lagi susah kita nak menderma Jadi tuan-tuan yang diberikan sekalian Perkara yang kedua Yang jadi penyelamat diri kita Apa dia tuan-tuan? Iaitu berlaku baik ketika waktu miskin dan ketiga waktu kaya sebab itulah dia saudara yang dimuliakan sekalian untuk nak dapatkan cinta Rasulullah bukan senang untuk nak dapatkan cinta Allah bukan senang syurga tu bukan murah syurga tu bukan free syurga tu adalah hasil kita menyembelih ego kita Saudara yang dimuliakan sekalian Itulah di perkara penyelamat yang kedua Iaitu berlaku baik Waktu sekadaan al faqru dan juga Al-Ghina Waktu fakir dan juga waktu kaya Dan perkara yang ketiga Tuan-tuan yang dimuliakan sekalian Al-Taqwa Allah Tisiri wal-Alaniyah Iaitu sentiasa Rasa diri dipantau dan diawasi Oleh Allah SWT Muraqabah waktu dalam keadaan sendiri dan juga di depan orang itulah dia tiga perkara yang menyelamatkan seseorang tiga perkara yang menghapuskan dosa adalah bila kita tunggu waktu salat kepada salat yang lain tiga perkara perkara yang kedua yang mengampunkan dosa kita adalah naqlul aqdam ila jemaat iaitu kita melangkahkan kaki kita menuju salat jemaah di masjid dan perkara yang ketiga yang menghapuskan dan menghancurkan dosa-dosa kita tak lain dan tidak bukan al-wudu ataupun isbahul wudu min dal indas sabarat iaitu kita memperbaiki wudu kita menyempurnakannya dalam keadaan waktu yang paling susah waktu musim sejuk ataupun mungkin dalam keadaan yang kita susah nak buka kasut dan sebagainya tapi kita sempurnakan wudu ketika itu itulah yang menghapus dosa kita Tiga perkara yang akan meningkatkan darjat kita di sisi manusia dan di sisi Allah Subhanahu wa taala iaitu yang pertama ifa'u mta'am berikan makan kepada orang yang meminta ataupun yang tak meminta yang kedua ifsyahu salam berikan salam sejahtera kepada orang-orang saudara kita dan kemudian yang ketiga adalah tak lain dan tidak bukan kita bangun malam waktu manusia sedang tidur dan tuan-tuan di sekalian perkara ini semua adalah akhlak yang berkutip di dalam hati dan jiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau kita nak bayangkan bagaimana luasnya akhlak Rasulullah setiap perkara baik yang kita pernah nampak ataupun yang belum kita pernah nampak itulah dia akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laqad ja'akum min Allahi nurun yaitu cahaya daripada Allah Subhanahu wa taala apa dia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saudara akan tetapi akhlak-akhlak yang begitu banyak sekali dihimpunkan kepada empat akhlak utama disebutkan oleh al-Imam al-Ghazali rahimahullah di dalam kitabnya Ihya Ulumuddin dalam bab al-Mumlikat dalam menyebutkan kepada topik Riyadatun Nafsi wa Tahlilil Akhlaq iaitu mendidik jiwa. Pada buku tersebut Imam Al-Ghazali mengatakan akhlak yang baik itu terkumpul kepada empat perkara. Kekuatan kita menggunakan akal kepada keredaan Allah. Kekuatan kita menyalurkan sikap marah kita untuk Allah Subhanahu Wa Ta'ala kekuatan kita menyalurkan keinginan diri kita untuk Allah Subhanahu Wa Taala dan yang keempat berlaku adil dalam setiap keadaan yang tiga ini nah tuan-tuan dan puan sekalian dan ini telah ditunjukkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau kita lihat sikap tiga utama Rasulullah bila orang tanya apakah itu akhlak Rasulullah ya sayyidatina Aisyah Maka Sayyidatina Aisyah dalam hadis riwayat Imam Al-Tirmidhi rahimahullah dalam kitab Syama'il ni pun ada menyebutkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sallam yakun fahishan wala Rasulullah bukanlah orang yang kecil Bukanlah orang yang jelek pun pekertinya Buruk pun pekertinya Dan kemudian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Wala sahhanan fil aswata. Bukanlah orang yang pekik-pekik dekat dalam pasar dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yafu wa yasfu rasa selalu mengampunkan segala kesilapan orang dan melupakan keburukan orang tersebut Rasulullah menghargai setiap pemberian orang jadi tuan-tuan jadi -tuan melekan sekalian, daripada hadis ini kita dapat lihat bagaimana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengamankan dan menunjukkan apa yang disebutkan dalam hadis-hadisnya iaitu tiga perkara yang menyelamatkan al-'adlu fil ghadabi wa ridha berlaku adil ketika marah dan juga ketika dalam keadaan ridha tuan-tuan yang dimuliakan sekalian semoga dengan kita mengamalkan sikap akhlak hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini iaitu mengampunkan ataupun memaafkan siapa yang pernah buat salah dengan kita kemudian pernah kita kita amalkan juga perkara yang kedua kita cuba berlaku baik waktu kita keadaan senang dan susah kita berlaku adil kepada orang yang kita sayang ataupun orang yang kita tidak sayang inilah yang akan menyelamatkan kita dan ini adalah antara cara kita boleh mengikuti jejak langkah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan dalam bentuk zahir Rasulullah akan tetapi dalam bentuk batin iaitu dalam bentuk budi pekerti hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan saya ajak kepada tuan-tuan sekalian untuk sama-sama kita mula berbakti kepada masjid masjid di merata Singapura tempat yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amat cintai ahabul Makani atau atau menahabul biladihi Allah masjiduh wa abghadul biladihi Allah aswaquha tempat yang paling Rasulullah cinta adalah tempat yang namanya sebagai masjid bahkan antara hari-hari akhir Rasulullah waktu Rasulullah dalam keadaan sakit gering yang menyebabkan Rasulullah tersenyum dan gembira kepada para sahabatnya adalah bila mereka memakmurkan masjid apabila mereka datang berimamkan dengan satu imam iaitu Sayyidina Abu Bakar dan mereka tiada bersengketa antara satu sama yang lain itulah dia yang membanggakan bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di manakah kita daripada orang-orang tersebut semoga kita bersama dengan orang-orang yang sentiasa memakmurkan masjid wa qalbu mu'allaqun bil masajid artinya sentiasa terpaut kepada masjid untuk membantu masjid dan semoga kita bersama dengan orang-orang yang dihimpunkan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan dicintai oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sama-sama kita berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim وعلى آل سيدنا إبراهيم من العالمين إنك حميد مجيد اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير أصلح لنا شؤوننا كلها لا تكلنا إلى أنفسنا ولا إلى أهل من خلقك طرفة عين اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق لا يهدها إلا أنت وصلى الله على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين